Ira? Bila semua dah selesai macam ni? Okay. Tak apa, yang ni bagi okay. Sikit lah. Semua selesai? Okay, boleh Ira komen okay. Sikit pasal jatuhnya talak sah ni. Itulah perceraian saya dah selesai. Kini oh, alhamdulillah. Ya, ya, semua selesai. Alhamdulillah. Dia tak lafaz talik tu bila dan... Alhamdulillah, semua selesai. Saya just no comment. Okay, saya Syamsul tengok komen. Nampak tenang Syamsul. Okay. Jadi mungkin dah memang get ready untuk okay. Hari ini. Comment saya no comment. No, milih untuk no comment. Janganlah gelap, kau saya gelap. No comment. No comment tadi. No comment. Tadi you kata you rindukan pihak media, jadi mungkin ada sesuatu yang boleh masukkan. No comment, aku no comment. Mungkin ia satu yang agak berat untuk Samsung, untuk jadi Samsung memilih untuk no comment ke bagaimana? No comment. Satu tamparan yang hebat mungkin Samsung? No comment. Eh, tanya lah, saya ada lawyer ni. Apa kata-kata last you dengan Ira tadi, Samsung? Apa? Kata-kata terakhir tadi sebelum keputusan. Kata-kata terakhir? Mungkin no comment lah, saya nak no. Tulisan saya dengan dia. You're moving forward, future you? Apa yang you harapkan? Ada perancangan okay. Dan no comment lah, saya tak nak share. Saya boleh kata sesuatu mengenai cuma alhamdulillah lah, kes perceraian lafaz taklik ni telah selesai pada hari ini. Di mana mahkamah telah mendapati Ira telah melanggar taklik lah yang sekiranya yang postkan sesuatu atau tak. Mungkin posting yang mana Cik Azmi kalau tak apalah. Cuma ada pelanggaran taklik yang telah mahkamah telah berpuas hati bahawa terdapatnya lafaz taklik dan telah mendapati bahawa Ira telah melanggar taklik tersebutlah dalam keadaan rela dan tanpa paksaanlah. Bila tu Azmi? Dia bermula 14 Ogos. Okay. So, posting dalam media sosial lah Azmi? Ya. Untuk perform yang bercerai lah, boleh? Ya. Mahkamah cakap, telah mendapati talak berapa tapi dia perform. Talak satu lah, berjumlah satu. Kerana Ira telah melanggar taklik lah sebanyak 5 kali. Yang kali pertamanya dah 14 Ogos 2024. Jadi edah bermula daripada sekarang 14 Ogos. Itu je. Gombak Timur jalan dulu. Gombak Timur tidak perlu diteruskan lagi. Kes saya akan hadir pada 20 September. Tapi Syamsul tak untuk menarik balik. Jadi tak perlu hadir. So Tuan Azmi akan datang untuk menarik balik. Ya. Itu prosedur. Prosedur dia lah. Defendant dekat Gombak Timur juga tak perlu hadir juga. Kes sudah selesai. Kes cerai sudah selesai. Edah apa ni, trial telah bermula pada 14 Ogos. Okay. So edah dan edah pun bermula pada tarikh tersebut lah. So enactment tu sama yang macam previous lah kan. Sama. Ira sendiri yang telah melanggar taklik tersebut lah. Okay, Syamsul, bila kembali bergelar solo, adakah you semakin rasa tenang, berlapang dada untuk nak ataupun okay, come on. Saya pada no comment lah, Bil. No comment. Masyarakat tahu kenapa saya no comment. Faham. Tu dia, ya. This my statement. Masyarakat tahu kenapa saya no comment. Okay, adakah you ada berhubungan? Dan you guys pun tahu. You guys pun tahu. Why? But tapi no kami mengharapkan no lebih daripada no comment. Still no comment. No comment. Hey, selesai semua. Ya, yeah. Alhamdulillah semua selesai. No comment. Aku tak boleh. Aku choose untuk tak share everything. Sebab apa yang what happen kan, so aku just pilih untuk tak nak share everybody. Tapi kalau ada pihak yang nak terpulang lah. But me, aku tak nak. So banyak belajar apa yang terjadi sebelum ni. No comment. Tadi Syamsul lafaz ke tidak? Kita bukan pun. Ada lafaz baru. Dia okay. Berkaitan dengan lafaz yang dah dituturkan di luar mahkamah. Jadi kita datang sini untuk mahkamah siasat. Adakah lafaz tersebut jatuh talak ataupun tidak? Okay. Maksudnya sah. Dan keputusan okay. Adalah jatuh. Okay. Hakim syarikat yang mengesahkan. Ya, hakim syarikat yang mengesahkan. Ira, bagaimana Ira? Bila semua dah selesai macam ni? Okay. Tak apa, yang ni bagi sikit lah. Semua selesai? Okay, boleh Ira komen okay. Sikit pasal jatuhnya talak sah ni hari ni? Tak ada. Setakat ini apa yang Ira boleh katakan Ira mengenai, yelah kita faham Ira kekal tenang. Okay, kita faham, takkan you nak meraung pula kan dekat sini kan. Jadi apa komen Ira apabila ramai yang memberi kata-kata semangat kepada Ira walaupun you sah bergelar seorang yang tidak lagi bersama dengan Syamsul solo kan? Alhamdulillah. You memang dah bersedia secara mental dan emosi you. Adakah you masih lagi menahan sesuatu perasaan yang you sukar untuk nak kongsikan kepada orang ramai?
sebenarnya Ira tak nak berkongsi apa-apa hari ini. Untuk perkara tu, adakah dia bersedia sekarang ni untuk berkongsi? Saya memang dari awal dah minta dia bersedia. Okey. Ha, jadi apa yang berlaku hari ini, macam yang saya cerita tadilah, uh-huh, dah jatuh, okay, sabit. Soal emosi dia, saya percaya kita hormati. Betul. Ha, cuma okay, saya boleh beritahu, saya dah advise dia dari awal lagi. Mm-hmm. Untuk jadi, Ira akan datang 25 September, Ira datang. Masih lagi? Saya, saya akan hadir. Okay. Ha, bagi pihak? Tengok, saya akan hadir bagi pihak dan kita okay, tengok apa yang akan berlaku kemudian. Ira, kata-kata terakhir you dengan Syamsul sebelum lafaznya, sebelum jatuhnya talak. Adakah you dah bersalaman? Tak ada, kalau tak nak dia tak nak bagi statement. Kita hormati. Okay, untuk perkara tu saya rasa kepada setakat itu saja. Faham. Okey. Terima kasih. Alright, terima kasih. Ke video di channel ini, boleh juga tekan butang like dan share di media sosial yang lain. Terima kasih kerana setia di sini.